Hello kids. Today we will learn numbers name. Let's start. Oh Annie. 1. Oh Annie. 1. T-W-O. 2. T-W-O. 2. T-H-R-E-E. 3. T-H-R-E-E. 3. F-O-U-R. 4. F-O-U-R. 4. F-I-V-E. 5. F-I-V-E. 5. S-I-X. 6. S-I-X. 6. S-T-V-E-N. 7. S-T-V-E-N. 7. E-I-G-H-T. 8. E-I-G-H-T. 8. N-I-N-E. 9. N-I-N-E. 9. T-E-N. 10. T-E-N. 10. Now we will revise. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. Thank you. Do not forget to subscribe to my channel for my new video. Bye-bye.